Hai guys, kembali lagi sama Lily with Dot. Ya, teman-teman, sekarang ni kita akan makan latok lagi, okay? So, semalam kita baru je makan latok, okay? Masa tu semalam mak aku beli 4 latok. Lepas tu kita orang rasa macam tak cukup lagi. So, kita orang, hari ni kita orang beli lagi 4, okay? So, hari ni sama juga makan latok, okay? Tapi kita makan dengan sos, dengan limau. Sorry, bukan sos. Okay. Kita makan dengan limau, okay. So, korang boleh tengok ni sekejap eh. Okay. Aku letak sedikit, apa? Cheese. Lada, kalau korang tak nak lada pun tak apa. Kalau korang tak suka pedas lah. Yang ni, aku tak sebenarnya tak suka pedas pun. Tapi, ni kita tambah sikit je, okay. So, korang senang je nak buat ni. Korang perah lah limau berapa banyak korang nak. Lepas tu letaklah cili kalau korang nak. Kalau tak nak tak apa. Okay, let's get started. Okay, so ni kita dah cuci. dah cuci dah. Okay. So, tada. So, semalam aku dah tunjuk dah. Malam aku dah tunjuk dia, dia ni boleh pop, okay. Okay. So, jom. Okay. Sos dia. Sikit. Dia tak banyak kalau korang tak suka lah. Dah puas. Hidup abang nak makan family weh. Pemelatok yang family. Kalau korang dari Sabah, memang best. Boleh makan latok bila-bila masa sahaja. Tapi ikut ni lah, masa atau jam. ikut bulan ke kalau tak silap aku. Okay. Okay, so ni, kalau korang nak tahu yang unik dia ni, dia boleh, dia boleh makan sekali dengan tangkai. Selalunya, anggur biasa yang kita beli dekat, dekat mana-mana lah kan. Anggur macam biasa, anggur merah. Anggur hijau, anggur tu semua kan. Nah, kita tak ada makan ni kan. So, Okay. Dia pedas lah weh, dah start pedas. Okay, oops. Yes, itu saja video aku untuk kali ni. Lupa like, comment, share, subscribe, tekan notification bell ataupun lonceng tu plus sebelah. Kalau sebelah subscribe tu, okay, korang kena klik, okay. Bye.